Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk resepi kali ini, Ayung nak kongsikan cara-cara membuat berbola keledek kuning yang amat sedap. Ya, lembut di dalam tapi rangup di luar. Menu ini amat sesuai sekali untuk jadikan hidangan minum petang bersama dengan teh O maupun kopi O. Jom kita mula buat. Bahan-bahannya, di sini Ayung gunakan 1,5 cawan ubi keledek kuning yang telah siap direbus dan dilenyek, setengah cawan tepung pulut, suku cawan gula pasir, satu sudu kecil serbuk penaik, setengah sudu kecil garam, 3 suku cawan tepung beras. Mula-mula kita masukkan suku cawan gula pasir, masukkan 3/4 cawan tepung beras, setengah cawan tepung pulut, masukkan serbuk penaik dan garam. Kemudian kita gaul rata. Masukkan keledek yang telah siap direbus dan dilenyek. Gaul adunan sehingga menjadi dough. Kemudian kita ulih sehingga sebati. Apabila adunan telah sebati, kita boleh bulat-bulatkan dan lakukan sehingga habis. Kemudian kita boleh goreng berbola keledek sehingga masak kekuningan. Goreng dalam api sederhana panas. Balik-balikkan berbola keledek supaya ia garing keseluruhannya. Kemudian kita boleh angkat dan toskan. Alhamdulillah, siap sudah berbola keledek kita untuk dihidangkan. Amat sedap sekali dimakan panas-panas dan sesuai dijadikan hidangan untuk minum petang. Terima kasih kawan kerana sudi menonton dan sehingga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.